Atlantis. Tahukah kamu, Atlantis merupakan sebuah bandar purba yang lebih maju daripada mana-mana tamadun pada zamannya. Bandar ini tidak musnah oleh peperangan, tidak ditinggalkan secara perlahan, tetapi hilang ditelan oleh laut. Namun, persoalannya, apakah kisah bandar Atlantis merupakan sejarah atau hanya mitos semata-mata? Menurut catatan lama, Atlantis bukan sekadar sebuah bandar, tetapi empayar yang sangat maju pada zamannya. Bangunannya megah dan tersusun, dihiasi emas dan logam berharga. Terusan air membelah kota dengan teratur. Air mengalir tenang di antara bangunan, menjadi nadi kehidupan dan perdagangan. Setiap laluan direka dengan teliti. Kekayaan emas dan logam berharga melimpah ruah, bukan sekadar simbol kemewahan, tetapi lambang kuasa dan kemajuan. Mereka menguasai teknologi yang jauh mendahului zamannya dari segi ilmu pengetahuan, seni bina, dan kejuruteraan. Namun, di sebalik kesempurnaan itu, perlahan-lahan muncul keangkuhan yang mengakibatkan kemusnahan. Kisah Atlantis pertama kali direkodkan oleh seorang ahli falsafah Yunani bernama Plato lebih 2300 tahun lalu. Plato menulis tentang sebuah tamadun besar yang terletak di luar selat Gibraltar. Plato tidak menulisnya sebagai cerita dongeng, tetapi sebagai kisah yang diwarisi daripada catatan lama. Persoalannya, adakah Plato sedang mencatat sejarah sebenar atau sekadar mencipta alegori tentang kejatuhan manusia? Menurut Plato, kejatuhan Atlantis bermula apabila penduduknya menjadi tamak dan angkuh. Mereka mula menakluk wilayah lain. Lalu, para dewa murka. Bumi mula bergegar, lautan mengamuk. Gempa bumi dan banjir besar melanda serentak dalam satu malam yang penuh kekacauan. Atlantis mula runtuh. Bangunan megah rebah, satu demi satu. Tiang marmer yang berdiri ratusan tahun akhirnya patah dan hancur. Kuil-kuil runtuh ke dalam terusan. Terusan air yang dahulunya simbol kemajuan, kini bertukar menjadi perangkap maut bagi mereka yang berusaha melarikan diri. Jeritan tenggelam bersama bunyi runtuhan. Langit gelap, hujan, dan ombak bergabung. Seolah-olah dunia sendiri sedang menghukum. Jalan-jalan utama hilang di bawah air. Istana emas tenggelam perlahan ke dalam kegelapan yang sunyi. Atlantis telah hilang sepenuhnya. Tiada lagi bangunan dan cahaya. Hanya lautan luas dan rahasia yang terkubur. Sejak itu, Atlantis menjadi perdebatan terbesar dalam sejarah. Ada yang percaya ia hanyalah mitos ciptaan Plato, sebuah kisah moral tentang kuasa dan kejatuhan manusia. Namun ada juga yang yakin Plato sedang merekodkan satu tragedi sebenar yang telah dilupakan. Malangnya, hanya Plato satu-satunya sumber utama, dan hanya Plato yang tahu kebenaran kisah bandar Atlantis. Selama ratusan tahun, Atlantis dicari di seluruh dunia. Ada yang percaya ia terletak di Laut Mediterania, ada yang mencarinya di Karibian. Malah ada teori yang mengatakan Atlantis berada di Antartika. Setiap lokasi mempunyai hujah, namun satu perkara tetap sama, tiada bukti muktamad pernah ditemui. Mungkin Atlantis bukan sekadar sebuah bandar, dan ia bukan sekadar nama yang lahir daripada cerita dan mitos. Tetapi Atlantis adalah lambang kepada sebuah tamadun purba yang pernah berdiri megah namun musnah akibat bencana besar yang melampaui kemampuan manusia untuk bertahan. Mungkin dunia ini pernah melalui kehancuran, perubahan iklim yang mendadak, gempa bumi, banjir besar, atau kuasa alam yang tidak pernah direkodkan. Dan mungkin manusia pada suatu ketika dahulu pernah mencapai tahap kemajuan yang jauh lebih tinggi daripada apa yang kita sangka hari ini. Teknologi, ilmu, dan kebijaksanaan yang akhirnya hilang bersama runtuhan tamadun. Hingga kini, Atlantis masih belum ditemui. Samada ia mitos atau sejarah yang tenggelam bersama laut, salah satu persoalan yang masih menghantui manusia berabad-abad. Bayangkan, tiada bukti arkeologi yang mengesahkan Atlantis, dan tiada juga bukti muktamad bahwa Plato berbohong. Pada pendapat kamu, kisah bandar Atlantis merupakan sejarah atau hanya mitos?
Kongsikan pendapat kamu di ruangan komen. Dan jika kamu minat kisah misteri sejarah seperti ini, jangan lupa untuk subscribe, like, and share. Karena masih banyak rahasia dunia yang belum kita bongkar.